First of all aku nak tekankan ialah this this three word grab the mic. It's both literal and metaphorical. Apa yang aku cuba sampaikan di sini ialah grab the mic meaning get out of your comfort zone. Step up, step forward. Semua orang dia ada capability dia in speaking. Mungkin bukan in all setting tapi dia ada capability in speaking. And banyak opportunity yang kau boleh ambil untuk kau nak speak Contoh, usrah is one of the setting yang mana kau boleh latih Macam mana kau nak speak It's not exactly public speaking Tapi bila kau duduk depan dan cakap dengan a group of people It's considered public speaking juga lah Apa lagi contoh lain? Kau boleh pergi public speaking yang kat sekolah dulu-dulu -dulu, -dulu ni? Hmm. Ataupun choral speaking Ataupun debate, pidato, bagi khutbah, MC and banyak lagi apa contoh-contoh lain and all these things although they are a form of public speaking setiap satu tu dia ada nuances dia sendiri dia ada, dia ada perbezaan dia tersendiri MC lain cara dia daripada khutbah walaupun dua-dua public speaking kalau korang nak nak start the public speaking just nak start ada recommendation aku ialah start dengan MC MC bagi aku paling senang paling senang And kau tak perlukan banyak practice pun. You just you need you just need a script and that's it. So that's the good, as a good start untuk orang nak kalau nak start public speaking. Itu recommendation aku lah kalau kau nak. And from that you build up. Bila contohnya aku ada sekali tu aku MC untuk farewell dinner MSA, kita orang tak pakai script langsung. Langsung tak pakai script. Aku dengan seorang kawan aku langsung tak pakai script. Kita orang hanya ada tentatif And aku nak cakap secara Jujurnya That night was probably the best MC Yang aku pernah buat Sebab apa? Sebab Bila kau dah biasa dengan MC Okay You nak step out of it Nak up the challenge sikit Kau tak payah pakai script And kau akan jadi lebih natural Bila kau bagi MC Selangkah sengah MC kau akan faham kan Dia macam baca script Bila dia baca script Satu benda jadi Ialah kau jadi robotik Pasal tak? Bila orang baca skrip dia akan jadi robotik Contohnya kalau ada khutbah baca skrip kan Ada feeling tak? Kan? Tak Ada feeling tak? Ah? No, Baca je dia, dia, dia tak ada intonation Tak ada life Tak ada feel Sebab tu lah orang jadi boring So bila you tak ada skrip Jadi free Tapi untuk nak sampai that level You kena ada the basic thing lah Sebab tu aku cakap start MC dulu So grab the mic That's the first thing And aku akan uh, divide uh, aku punya presentation skill into three parts lah. Oh. So this is a lot of the technicality ya. Yeah. And semua ni aku belajar daripada experience. Uh, aku rasa aku tak pernah masuk workshop apa kot. Tak ingat lah. tak pernah buat ada masuk workshop. Number one ialah preparation. Preparation terbahagi kepada tiga benda. Research, rehearsal and powerpoint. Okay? Tiga benda. Research, rehearsal and powerpoint. Research research the most obvious ni research topic lah of course kan research topic tahu topik tu apa another thing ialah kau kena research siapa audience kau siapa audience kau apa te tempat venue event event tu mana and apa time venue time event tu bila dia buat malam siang ah uh, satu lagi format yang kau nak bagi sebab tak semua top sama Setengah orang dia nak dia nak format lain sikit And also format is termasuk time juga lah Bawa banyak masa kau ada Sejam, dua jam And all of this kau, Untuk kau nak rangka kau punya presentation tu And aku nak sentuh satu interesting pasal audience Pentingnya untuk kau research siapa audience kau Supaya kau tahu Approach yang kau nak ambil untuk macam mana Aku pernah bagi talk dekat Budak sekolah menengah Yang nak pada time tu Budak form 1 sampai form 4 kan Budak form 1 dan form 4. Eh aku pernah bagi talk dekat budak universiti. Lain. <coughs> lain. Lain, lain. Mentaliti dia lain. Eh dia lain dia punya atmosphere dia lain. Jadi kau pun kena lain juga. Ada presenter yang aku pernah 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 hadiri talk dia yang mana dia, dia, dia tak ikut audience, dia, dia tak ikut flow audience tau. Dia macam ikut cara dia. Tau. And yeah. apa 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 dia punya effect dia ialah kau tak dapat nak connect dengan audience. Dia punya cara dia aku tak nak Dia punya cara dia oh, Sama dia lah. Audience dia teenagers Aku kita tahu aku tak faham Teenagers macam mana kan Dia punya Apa Pangai so on so Tapi dia punya cara dia dari Tak lah macam ah uh, Emo gila Itulah aku kata yang mana Emo gila dia, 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 nak bagi orang nangis So dia buat macam Bayangkanlah Sekiranya You know what I mean? As a teenager, aku dekat audience, aku macam Stop, apa ni? Aku faham dia punya point, aku faham dia punya niat But approach dia tak kena dengan aku Yang aku nampak orang pun memang tak kena dengan orang Aku nampak ada orang tidur, ada orang boring, sebagainya kan So nampak sangat, approach dia tak jadi Sebab audience dia, audience teenagers, approach dia lain Approach dia lain Jadi, kau kena cakap audience Time and place, apa significance dia? Ada pernah aku pernah bagi talk yang mana selepas solat tarawih. Talk tu. Dan kita kau kena faham, kau kena kau kena faham as a speaker kau kena faham. Selepas solat tarawih orang, orang letih solat dan malam. And malam. Hidup. Okay? So kau punya speech pun kena bertukar. Kalau kau buat macam ni, bayangkanlah sekiranya hmm, habis. <laughs> so aku malam tu aku tahu aku kena buat aku kena jadi gila malam tu. Sebab kalau tak orang akan out. Dan orang bagi dia orang bagi masa aku sejam. Wow. 45 sejam lah Q&A capai Q&A lagi kan. Ada ada uh, yang KMB punya. Wow. Tok yang KMB punya tu tudung dibuat. Ada lah KMB punya uh, aduh sakit jiwa aku uh, apa yeah. jiwa aku sakit. Dan <laughs> <laughs> bagus sebab topik-topik yang menarik kan. So orang interested lah juga kan. But timing tu kau kena kau kena tahu. Satu lagi setting dia. time tu audience semua duduk macam ni tau. Dan aku tahu kalau aku audience yang duduk bersila macam ni tak lama. Tak lama. So aku macam kena you know space tu kena jaga and so on and so forth. So number one research. Research. Number two ialah rehearsal. Lah. Bila uh, praktis lah obviously. Bila cakap praktis, uh, sekarang pun nak dengar kan kalau cakap bila nak praktis duduk depan termin encak oh. and cakap-cakap-cakap itu bukan style aku lah. Aku try nampak macam like, apa play dia. Bapak pun sendiri lah aku, aku tahu macam tu. Aku kalau aku nak rehearse, aku, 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 I do this called mind rehearsal. Yang mana bila aku dah tahu siapa audience aku and aku maybe tahu estimate berapa ramai audience aku Aku tahu tempat macam mana, masa macam mana. So aku boleh imagine the scene dalam kepala otak aku. So bila aku rehearse, aku akan imagine diri aku dekat situ and aku bagi talk. So mind kita rasa is something yang you boleh buat all the time. So dalam kepala otak aku aku ulang ulang ulang, ulang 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 so, macam tu aku practice Aku tak practice macam duduk-duduk seorang-seorang tu tiba-tiba. <laughs> aku tak ada Aku tak ada. Tapi kalau kalau team memang practice yang team lah. Sal Team tak ada lain So aku tak nak Buat pada sendiri kan Kalau aku seorang balik tak Aku tak boleh buat Aku just Buat mind rehearsal Ulang-ulang-ulang Point number three lah Powerpoint ha, Yang ni uh, <laughs> Aku punya apa? peeve lah Aku agak Disturb bila orang Guna powerpoint Bukan In point form Betul Which is Defeat, the de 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 purpose Nama dia powerpoint for a reason juga <laughs> Ada orang dia buat Penuh satu page dia Itu satu. Nombor tu dia baca. <laughs> <laughs> aku main anti gila tak leh. Sebab macam aku cakap tadi <laughs> bila <gelar> baca <laughs> Dia robotik, tak ada feel. So PowerPoint buat very simple, very minimal and straight to the point. And number two, you buat PowerPoint tu bukan untuk audience. PowerPoint tu untuk kau. The purpose of the PowerPoint adalah untuk kau ta tahu what comes next, apa yang kau nak cakap depan ni supaya kau on track supaya kau tak lari ke mana-mana. Itu PowerPoint. Po Power, uh, imagine PowerPoint macam macam nota flashcard ah dekat tangan kau. Tapi kau guna PowerPoint. Ha. Untuk audience aku mungkin letak gambar. Bah untuk aku aku nak tahu point apa aku nak cakap. Macam dekat UM PowerPoint aku ialah gambar and satu perkataan. Dia punya tajuk dia ialah C uh, tajuk apa UM ni lah. ciri-ciri remaja ideal uh, remaja ideal apa lah remaja muslim ideal itu dia punya tajuk dia kan so aku tahu lah kan aku tak kena cakap pasal karakteristik muslim so aku buat powerpoint aku ialah gambar penuh satu page and satu tagline ah uh, contohnya patience sabar itu je powerpoint aku and bila buat macam tu gambar itu untuk audience supaya dia entertain adalah something untuk nak tengok kat mata dia kan tak ada aku memorable je kan memorable, memorable exactly Macam <laughs> point yang ana cakap. And aku tahu orang kau suka apa aku tahu orang suka apa benda-benda uh, cute kan so aku letak macam tupai. Acau. Betul. Oh. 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 <laughs> bila bila aku masuk slide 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 tupai semua oh macam yes yeah. percaya so PowerPoint tu the serve two purpose. Tapi the main purpose adalah untuk kau. Kalau kau buat powerpoint tu untuk orang lain Maknanya powerpoint lah yang present kau punya topik Bukan kau Never let the powerpoint present your topic You present your topic